Helen. Huh? Mana satu ni? Boleh mana satu? Wei dah? Mama miss ball. Wei dah miss. Kau siapa ni? Mahaino. Mahaino. Ni zero one two ni ada. Oh iya, wei dah. Wei dah miss. Wei dah. Oh iya mu. Hi, mana siapa ni? Stall chair, I got us. Kali. Ujid, Ujid, Ujid. Hello. Hi. Hello. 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 Wait, cost of pahe or wait, man, sir, thorn na bane. We won, uncle, won na. We won. We won. We won. We won. We won. अब इस टाइप का सरगर्मी